Shalom, selamat pagi kepada saudara-saudari. Sebelum kita mendengarkan kebenaran firman Tuhan, mari kita sama angkatkan lagu Oh Betapa Indahnya. Oh betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan, berurapan di kepala harum, yang kejanggut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit Sion. Kesanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya, oh betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam persatuan, berurapan di kepala harum, yang kejanggut dan jubahnya turun seperti embun yang dari Hermon mengalir ke bukit Sion. Kesanalah diperintahkan Tuhan agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh betapa indahnya. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga Tuhan, kami sangat bersyukur kami berjumpa lagi secara online saluran bangkit ni Tuhan. Kami juga serahkan pendeta kami akan berkongsi sebentar ni Tuhan. Mohon kau berkati pendeta kami yang akan berkongsi tentang firman-Mu. Ini doa kami Tuhan, ini syukur kami Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Kami serahkan pendeta Susanti untuk berkhotbah. Shalom dan selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi pada pagi hari ini. Mari kita sama-sama merenungkan firman Tuhan yang diambil daripada Kejadian bab 13 ayat 1 sampai ayat yang ke-9 yang berbunyi sedemikian. Abraham meninggalkan Mesir lalu pergi ke arah utara menuju ke bahagian selatan tanah Kanaan bersama dengan istrinya serta segala miliknya. Lot juga mengikut Abraham. Abraham kaya raya, dia mempunyai domba, kambing, lembu dan juga emas serta perak. Kemudian dia meninggalkan tempat itu dan pergi dari satu tempat ke tempat yang lain menuju ke Betel. Dia tiba di daerah di antara Betel dan Ai, tempat dia berkemah dan mendirikan mezbah dahulu. Dia menyembah Tuhan di situ. Lot yang mengikut Abraham juga mempunyai keluarga sendiri dan hamba, domba, kambing serta lembu. Padang rumput di situ tidak cukup bagi mereka tinggal bersama-sama karena mereka mempunyai ternakan yang sangat banyak. Oleh sebab itu pertengkaran berlaku antara para gembala Abraham dan para gembala Lot. Pada masa itu, orang Kanaan dan orang Feris masih tinggal di tanah itu. Kemudian Abraham berkata kepada Lot, "Kini kita ini bersaudara. Orangmu dan orangku tidak sepatutnya bertengkar. Oleh itu sebaiknya kita berpisah. Pilihlah bahagian tanah yang kamu suka.
Jika kamu pergi ke sebelah sini, aku akan pergi ke sebelah sana. Saudara dan saudari yang dikasihi, kadang-kadang meskipun berada dalam kumpulan yang sama, juga ada masanya tidak dapat melakukan perkara secara bersama-sama. Jadi bersatu dalam kumpulan tidak selalu bermaksud untuk melakukan hal bersama-sama. Inilah yang disadari oleh Abraham. Dia sadar bahwa dia dengan Lot tidak dapat melakukan perkara bersama-sama, meskipun tinggal bersama-sama dan mempunyai keluarga serta ternakan masing-masing. Oleh itu Abraham mencadangkan bahwa dia dan Lot berpisah di Betel. Oleh sebab melihat bahwa tidak cukup ruang untuk ternakan mereka masing-masing, Abraham dengan bijak mencadangkan mereka tinggal secara berasingan. Mula-mulanya Abraham menekankan bahwa mereka bersaudara. Kata dia, kita ini bersaudara. Orangmu dan orangku tidak sepatutnya bertengkar. Ini mengingatkan Lot tentang hubungan mereka meskipun mereka berpisah tapi mereka tetap saudara. Kemudian dengan penuh kerendahan hati, dia membenarkan anak buahnya yaitu Lot membuat pilihan terlebih dahulu bahagian tanah yang Lot suka, walaupun Abraham orang yang lebih tua. Oleh sebab kita diciptakan oleh Tuhan secara unik, kita mungkin mendapati bahwa kita ada kalanya bekerja lebih baik apabila berasingan untuk mencapai sasaran yang utama. Inilah kesatuan dalam kepelbagaian. Kadang-kadang berpisah itu merupakan sesuatu yang boleh menjadikan kita mencapai sasaran kita, mencapai target kita. Ya, walau bagaimanapun, biarlah dalam kita berpisah, kita sentiasa tidak lupa bahwa kita semua masih saudara dan saudari dalam keluarga Tuhan. Kita masih boleh melakukan hal dengan cara yang berbeza, di tempat yang masing-masing, sesuai dengan kehendak Tuhan, tapi kita tetap bersatu. Saudara-saudari, bagaimanakah kita dapat merendahkan hati dalam kita melakukan ataupun dalam kita berpisah secara harmoni? Bagaimanakah kita boleh tetap bersatu dengan orang lain walaupun kita tidak bersetuju dengan seseorang dalam isu-isu yang tertentu? Marilah kita sama-sama belajar supaya kita dapat mencapai kesatuan di mana sahaja kita berada walaupun meskipun harus berpisah. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, tolonglah aku bekerja dengan orang lain dalam kesatuan di mana sahaja aku berada. Tolonglah aku memahami masa yang terbaik menurut kehendak-Mu. Jika aku perlu melayani atau melakukan apa sahaja secara berasingan. Dalam nama Tuhan Yesus aku berdoa. Amin. Sampai di sini renungan kita pada pagi hari ini. Tuhan Yesus memberkati Anda semua. Jumpa lagi esok pagi.